Mencina buah, mencina buah. Huhu, pede pede. Cak eh, cak eh. Biar aku ada pede. Ha? Cak eh, cak eh, cak eh. Belum margoi. Biar aswar kue. Oh no. Tadi, tadi, tadi. Nope. Nah, dia pergi jalan. Dia lihat yang kuih marah buat ni. Kau cari ready ni. Macuk. Cari tecek. Cari air. Round 2, round 2. Let's go. Hara, hara si boy clan ni mana? Si pa boy. Boy. Come on, bro. Wait, my enemy right here, bro. That's illegal, man. What the fuck you doing? Put the yai here, man. I told you, yai me chari here, man. Wait, wait, what he had there, bro? Main drop ada sih kalian. Nai. Ya tu dia bro, kalau kia ni. Ah. Tuh. Wait, chug every plat jay there. Come on, bro. What do you want? Good job.